Rolling, 3, 2, 1. Hi guys, what's up? Assalamualaikum. Sesu? Hi, what's up guys? Bersama dengan saya, Syazu dan... Saya Ipi Sheila. Okay, dan saya Farid. Dan bersama Abang. Saya Abang Man. Yes. Kita punya eksklusif partner. Okay, hari ni kita akan main Battle of the Song. Okay. Alamak, itu menang. Menang jalan dulu. Kalah jalan dulu ni. Siapa nak? Kalah nak bagi siapa jalan? Oh, kalah jalan dulu. Oh, kalah jalan dulu kita pilih, ha? Oh, lagu apa ni? Tengok bahasa Inggeris pula. Lagu. Bahasa Inggeris. What? Okay, kita akan laman. Lagu. Lagu apa? Okay, apa main? Tengah cari, lagu apa ni? Lagu banyak ni, tapi hari ni dia sampai lambat sikit. Haa, lagu tu dah start kan ni macam ni. Awal is your love. Macam lagu, lupa pula. Boleh lah pula, eh? Boleh kan? Lagu apa tu? When we wanna go, there is what? Lagu ni dia techno ni, lagu disco. What is your love? Tapi lupa penyanyi dia. Kalau kita edit tak ada siap apa mas. Main melodi apa-apa je boleh? Boleh je. Name what is your... Janji ada what kan? Tapi lagu tu betul-betul ada ke? Apa? Ada ke? Ada. Guna melodi je. What a wonderful world. Okay. Kalah. Ben, kalah Ben. Dah menang. Ayo ke medan perjuangan. Can you feel the silence? Can you see the dark? Can you feel the hopeless? Can you feel my heart? Ada, confirm. You look wonderful tonight. Eric Clapton. You look beautiful tonight. You and I alone. Semalam I call you. Ada. Kata you keluar pergi dulu. Oh, itu ya. My baby you. You make me feel so good. Gonna feel my face, gonna give you hair, gonna give you hair. I just called to say I love you. This is a beautiful night. I just saw something that to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Yeah. I love you. Where'd you go? I miss you so. It's been here forever. Here we go. At the end of the day, I miss you so much. You win. You pass the eye. No. Pula ni. Hey. Ha. Benci. Jangan ada benci di antara kita. Betul tak? Kesi kan? Kesi. Ha. Biba. Aduh, tak ada. Satu, okey. Ya. Boleh ambil. Pada ni kita boleh masuk studio lah. Jauh.
Nyawa itu sama. Ya karena buruk ayah. Tenang dulu sikit. I know sikit lah. Kami. Kami. Ah, kami banyak. Jasi bayangmu kami lihat. Eh, buntu habis. Yalah. Okay, thanks. Tak apa, kita buka je. Tak. Dah. Tak. Tak gila ready. Tak kusangka jadi begini. Ada tapi lupa ada. Ha. Eh, kau pun ada. Lagu tajuk dah tak sangka. Okey. Pun tak tahu lagu apa. Tak mungkin, tak mungkin aku lagi. Tak bisa kau. Lagu kita. Tak sanggup lagi. Tak sanggup lagi aku. 4 takut. 3 2 lagu Nustan boleh tak? 1 4-1 Okay, saya di Shalom Space UA, section UA tu saya ada buka outlet lah. Boleh terus roja-roja, nak minum kopi dengan teh pun boleh. Kalau tak nak main singgah kedai saja sembang-sembang. Roja je 019-550-3535. Mudah. Akak kat Sheila Firdaus, IP Selayang. So, akak ada buka booth dekat apa dataran Selayang, depan Stadium Selayang setiap hari Jumaat, Sabtu, Ahad, start pukul 8 malam sampai pukul 1 pagi. Ya. Yeah. So, boleh jumpa akak kat sana dan boleh tengok Facebook Sheila Firdaus. Yeah. Boleh follow kat sana. Okay, dah sampai hujung rancangan ni. Okay, korang, siapa yang tengah tengok ni, jangan lupa like, comment and share. Subscribe sekali Sugarboy HQ, Sugarboy TV. Jangan lupa tengok kita punya channel. Sekarang kita ada special guest, iaitu EP kita. Okay. So jangan lupa, jangan terlepas episode kita. Betul? Yang kata ada ni, nak wangi, Sugarboy je lah. Okay, bye.